Hey, welcome back to Syarifat Ahmad Tau. So, semalam kita dah buat konten tentang trash talk dan juga pengambilan AI team. Dan ramai lagi sebenarnya yang tertanya-tanya apa kriteria, apa syarat, apa semua. Banyak ah. So, Alif buat Q&A dekat dalam story Alif. So, jom kita jawab soalan-soalan berkenaan dengan pengambilan talent baru dan segalanya tentang team AI. Okay, let's go. Soalan pertama daripada MXNFZRN underscore. Bilakah keputusan pemilihan dikeluarkan? Adakah akan awal sebulan atau seminggu dimaklumkan? Okay, so tarikh permohonan adalah pada 11 September hingga 11 Oktober. So tarikh tutup 11 Oktober tu, kita ambil masa adalah seminggu atau dua minggu untuk kita finalize siapa yang kita nak pergi ke stage 2. So keputusan mungkin paling awal seminggu, paling lewat dua minggu untuk keputusan selepas 11 Oktober. Okay, kita pergi ke soalan yang seterusnya. Okay, soalan seterusnya daripada Dot Yah. Ha, memang ambil orang yang boleh kecek Kelate je ko. Gini, dia bukan ambil orang yang reti kecek Kelate, cuma yang mendaftar orang kecek Kelate. Banyak, mostly lah. Mostly lepas banyak tu, Pantai Timur. Banyak ada je orang lain, tapi mostly banyak Pantai Timur. And then bila kita buat pemilihan, kita buat select tau. So macam oh, yang ni lebih okey, yang ni lebih okey. So macam itu je sebenarnya. Sebenarnya Ali tak ada spesifik pun. Sebab tak boleh buka untuk Malaysian. Kalau tak boleh, beta boleh buka untuk Pantai Timur sahaja. Gitu. So boy boleh masuk, Ani ada, Mimi ada. Mimi ada. Cuma mostly yang apply banyak Kelantan lah, mostly lah. Mostly saya kata. Okey. Kita pergi ke soalan seterusnya. Soalan daripada Disaji. Disaji. Apa syarat untuk jadi sebahagian tim? Aktif dah banyak follower kat social media ke? Okey, follower tu tak penting sebab di sini kita nak create content creator. Create content creator lah. Terima kasih. Tapi tak adalah dia kena aktif dalam TikTok apa semua, tapi bukanlah orang yang introvert ataupun tak main apa-apa. Sebab awak nak masuk dalam industri ni, so make sure awak dah biasa dengan TikTok, dengan Instagram or anything lah social media. So macam ada, kita tengok dekat TikTok penuh lah FYP tentang pengambilan AI team. That's good thing tau tak untuk yang siapa yang buat tu. Sebab apa, dalam tak sedar kita notice awak. So mungkin kadang-kadang uish, oh ini borang awak, form awak. So awak punya advantage lagi tinggi. Saya ada banyak lah yang mention-mention saya yang buat tu. That's a good thing lah. Okay, kalau so saya appreciate, thank you so much. Okay, kita pergi ke soalan yang next. Soalan daripada Snakilah underscore. Berapa lama jarak masa stage 1 ke stage 2? Sebab takut lulus stage 1 dah tak boleh pergi KL untuk join stage 2. Okay, jarak dia dalam 2 minggu juga. Lepas kita dapat keputusan tu, dalam 2-3 hari tu kita terus buat. Maksudnya awak akan dapat jemputan untuk ke audition. So mungkin lah 2 minggu lebih lah kita letak. 2 minggu lebih tarikh gap dia. Tidak lah terlampau lama pun sebenarnya. Dan kita akan bagi RSVP link. So maksudnya awak boleh, macam awak boleh hadir ke tak boleh hadir. Kalau tak boleh hadir, awak tak perlu isi form tu pun, walaupun awak lulus. Okay, pergi ke next question. Soalan daripada Kimi19 underscore. Kalau talent tu tak ada followers banyak, boleh ke join AI team? Okay, follower saya time first saya masuk IG 2000. Time Anik masuk pun followers Anik 2000. Follower Mimi 10k. Wow. Tinggi. Followers Isha 8,000 sahaja. Oh, apa ribu? Tinggi Isha. Oh, jom tanya dia. Followers Fira 12k. Aiman bermula dengan 2,000 sahaja. Alright guys, so itulah dia. Memang kita tak cari yang ada followers pun. Macam kalau ada followers, itu advantage lah. Tapi memang kita tak cari. Even awak 1,000 ke, awak bawah pada 1,500, 200 ke, kita tak kisah. Betul ke kalau yang macam follower yang tinggi dah beratus-ratus ke macam ni pula? Itu macam saya kata, itu advantage. Maksudnya advantage, awak ada follower ke okay. Tapi kita tidak memerlukan itu pun sebenarnya. Sebab awak datang sini, awak review balik, awak sama je macam kita. Tapi tak ada lah awak buat IG baru, tidak. Cuma gitu je, itu hanya advantage bagi awak. Tapi bukan advantage bagi kita, kita fair. Yang zero followers atau siapa yang ada follower pun tak kisah. Okay? Kita pergi ke soalan yang seterusnya. Muhammad Amir. Kita tak good looking tak apa ko? Alif yang tak good looking. Aiman tak good looking. Lami paling tak good looking. Fira paling tak good looking. Boy tak good looking. Good looking dia tak. Kali kira semua lelaki tak good looking sini. Hok paling tak good looking ada juga. Boleh masuk ya, Anik tak good looking. Semua insyaAllah kena. Lami paling tak good looking. Lami paling tak good looking. Boy paling tak good looking. Bonus kau boy. Boy paling tak good looking. Lami paling tak good looking.
Empat sama. Okay. So seri. So gitulah. So untuk soalan bagi Muhammad Amir, okey. Untuk 10 orang ni, 4 orang perempuan dan 6 orang lelaki. So of course kita ada juga ambil yang betul-betul good looking. Kita cakap terus terang. Sebab dalam ni kita ada variety. Untuk 6 lelaki ni, kita ada perwatakan dia. Yang ni good looking, yang ni kita nak macam ni, yang ni kita nak sado, yang ni kita nak seorang pelawak. So untuk perempuan pula, so untuk perempuan mostly kita akan cari yang betul-betul berperwatakan menarik lah. Untuk perempuan 4 orang ni. Pasal good looking tu, yes of course dia perlu ada perwatakan. Masa dia kata ada perwatakan dan personality yang menarik. Tapi tidaklah kita nak cantik setara Sofia Al-Barabah tu. Adelisha tak saya. Takkanlah nak cari setara Adelisha tu. Tidaklah maksudnya. Gitu je. So nak kata GL tak GL, dia ada ada part yang kita nak good looking, ada yang kita nak lawak, ada yang kita nak macam ni. Baik soalan lain. Sebab tengok ah. Boleh next dah kot. Nampak nampak ni tengok ni. Mana? Kalau tak ada dua orang ni yang tak GL. GL. Soalan lain pak. Hino go. So dia akan bosan kan. So dia kena ada juga variety. Ah gitu. Yeah. Tidak. Tapi kita orang sayang dia. Cuma kalau orang tak orang good looking masuk habis kena katuk dengan aku. Betul betul. Dia good looking sebenarnya boy. Okey, kita pergi ke soalan seterusnya. Okey. Soalan seterusnya daripada Ariel Joker 02. Untuk apa mengambil talent baru? Adakah untuk ramaikan lagi talent Abang Alif? Kuaca. Yes, of course untuk ramaikan lagi talent saya dan juga untuk bagi peluang kepada siapa-siapa yang nak jadi YouTuber yang tidak mempunyai peluang ataupun platform ataupun circle yang ataupun guide daripada yang orang yang berpengalaman. So here we are, dekat sini korang boleh. So itulah saya punya matlamat. Selain daripada membesarkan saya punya empire, untuk bagi peluang untuk anak-anak muda kita lah. Okey, kita pergi ke soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya daripada Norizan underscore Rizal. Sekarang tengah belajar tapi nak join boleh ke untuk kerja sampingan? Bagi Fira lah, tak boleh kot. Sebab kalau awak nak study, baik awak fokus study betul-betul. Tapi kalau awak nak buat YouTube, serius nak buat YouTube, baru awak fokus kat YouTube betul-betul. So pilih salah satu lah bagi Fira lah. Yes. Ya. Yeah. Okay, yep. So begitulah. So kita memang tak accept sebenarnya yang tengah study. Sebab kita buat ni untuk full time, bukan part time. So tak ada part time pun. Siapa student yang masih lagi student yang nak join, macam Afira kata Adi, kalau awak study, so go study. Awak jangan fikir pasal lain. After study baru awak fikir. Tapi kalau awak rasa awak tak boleh go, awak rasa awak betul nak dalam bidang ni, so focus on this. So kita tak ada part time pun semua. Kita semua full time. Itu sahaja. Okay, kita pergi ke soalan seterusnya. Okey, soalan daripada Faiz Fatah 97. Macam mana pemilihan tim AI B ini dipilih? Random rezeki semata-mata ke? Ya betul. Sebenarnya memang random rezeki sebenarnya. Sebab kalau awak tengok sekarang, kita punya respon maksudnya lebih kurang dalam 10,000 orang baru satu hari lebih. So, di situ kita tak tahu perwatakan. Kita hanya nampak daripada segi gambar dia, dari segi pekerjaan dia, dari segi umur dia dan di mana dia tinggal. Okey, ada dari segi IG TikTok yang dia bagi kat kita lah. So, kalau kita buat pun kita tak kenal dia betul-betul. Okay, so mostly random rezeki lah. Betul lah dia kata Adif. Maksudnya kalau ada rezeki dia, tergerak hati kita untuk pilih dia untuk pergi ke stage tu. So itu rezeki dia. Cuma kita pilih mostly melalui semua yang dia hantar. Sebab tu agak lambat lah kita nak check sorang-sorang apa. Memang letih alih satu malam berjaga untuk check. Okay. Mati ke? Mati. Jadi gitu lah. Okay. Okey, seterusnya daripada Encik underscore 4M, AI Team B ni macam mana ya? Macam AI Team sekarang ke? Okey, AI Team B ni sama je macam AI Team sekarang. Okey, di mana kita akan develop dia, bila B masuk, kita akan develop B ni sama je. Kita ada content sama macam dia orang buat, kita ada juga main pick up line, kita ada main pantun, everything. But different team, maksudnya team yang berbeza. Sebab 10 orang ni adalah team beza, AI Team B. So ini bukan AI Team A, ini AI Team. So yang tu AI Team B. So maksudnya dia orang sama je. Sometimes kita akan ada kat macam game Running Man, AI Team lawan AI Team B. So gitu. So dia sama je. So bukan maksudnya dia ada lain ke tak, dia sama je. And then kita train dia and then dia pun jadi YouTuber sama macam dia orang ni semua. Kita pergi ke soalan seterusnya. Okay, soalan seterusnya daripada Wan Syarfinas underscore. Maknanya nanti ada talent B, rumah dua buah laki dua buah girl ke? Maksudnya betul. Team B nanti untuk perempuan ada satu rumah lain dan laki untuk team B pun ada satu rumah lain. Gitu. Kita tak campurkan team AI team sekarang dengan AI team B. Kita orang banyak rumah.
Kita pergi ke soalan seterusnya. Alright, soalan daripada Toka Arishiki, Arishiki 93. Apa reaction atau pendapat AI team kalau dapat talent yang lagi kelakar teruk dari boy? Tak ada. Boy kelakar kali. Bagus lah. Sebab saya dah muak dengan lawak-lawak boy. Mata ni pijut tak lalak. Tak ada lah. Kalau dapat talent daripada kakak, tak ada boy apa kelakar bagi aku. Okey lah, boleh gelak satu dunia. Okey lah, saya rasa boy lagi lawak kot. Tak ada orang. Okay. Dengar lah ni. Tak ada orang okay boleh lawa. Sebab boy tengok muka pun lawak dah. Lupa rasa boy lawak lah. Tapi kalau ada lagi yang lebih lawak tu, mungkin kita boleh suka ramai-ramai lah. Setakat ni boy paling lawak bagi Riz. Tapi korang cuba challenge dia. Korang. Kalau ada lagi bagus, alhamdulillah. Setakat ni boy tengah tidur pun lawak. Mungkin lawak boleh ganti boy, tapi perangai boy bagus. Tak tahu lah boleh ganti ke tak. Okay, boy kena cam tai. Okay, kita pergi ke next soalan. Okay, soalan daripada Miss Sakura Nesko. Wajib ada lesen mandu dan transport tak? Alih pergi si, pergi rumah kita orang naik skuter. Tak wajib pun, ngasal ada IC lah. Betul lah. Ada IC kena. Okay, seterusnya daripada Ashraf Rasidi 95. Team B ni untuk buat konten YouTube AI sekarang atau Alif akan buka channel baru untuk Team B? Sama je, Alif akan post di YouTube channel Alif Ifan juga untuk Team B. Dan sama je AI team sekarang, cuma beza dia adalah kadang-kadang konten untuk Team B and then konten untuk AI team. Sebab AI team sekarang mostly dah semua dah jadi YouTuber, so diorang banyak nak kembangkan dia punya YouTube. So kita bagi space untuk diorang kejap, tapi diorang still ada dalam AI sebenarnya. Bukan tak ada, ada yang terbuang ke apa semua. So awak tengok apa edaran dia macam mana nanti Team B masuk. Dan banyak ke konten yang Team B akan lawan Team A. Mostly akan banyak macam tu tau. So kita tengok Team Junior versus Senior, siapa yang lebih terror. Okay, dan yang terakhir kita dengar daripada Aus 46. Boleh nak tahu syarat dan kriteria yang diperlukan? Okay, Alif bagi tahu terus terang kat korang. Kita sekarang ni masuk online application ni, kita hanya tengok dari segi awak punya Instagram, TikTok dan juga gambar dengan pekerjaan yang awak bagi tahu. Mostly kita akan tengok social media awak lah. So jikalau social media awak tu kosong, macam Instagram awak kosong, TikTok awak kosong, atau TikTok awak tak ada, ataupun Instagram awak private, so macam mana kita nak nilai awak? Sebab itu cara kita nilai sekarang. That's why saya kata tadi, yang mana yang post dekat TikTok apa semua tu, that's a good thing sebab awak membuatkan kita nampak awak. So bila kita buka je profile awak, bila borang awak sampai kat kita, kita pun check awak punya TikTok, awak ada post pasal kita, and then gambar awak, video awak pun ada, awak ada buat apa semua. So benda tu lagi kuat kan, okay budak ni okay, so budak ni aktif, so budak ni tak introvert, so budak ni macam boleh bercakap ke, boleh menari ke, boleh. So itu yang kita cari, sebab kita nak bina team. So team baru ni dia ada semua karakter-karakter yang saya nak, macam karakter boy. Mungkin akan ada orang macam boy dalam B, ada orang macam Lami cepat koyak, ada yang macam playboy macam Riz tapi dah pencen. Dia macam sulung, pelak dan juga bengong. So gitulah maksudnya. So kita cari setiap orang, bukan kita ada nak kriteria-kriteria yang kita nak. Cuma saya tak bagi tahu kriteria apa yang saya nak, cuma setiap orang berbeza karakter, itu yang saya cari sebenarnya. So guys, sehingga kita jumpa lagi pada next episode. Saya harap korang semua good luck in your application yang mana apply, dan kalau ada rezeki kita jumpa nanti pada audition yang akan datang. Semoga kita jumpa lagi pada next episode. Sorry papan, tarik papan. Bye bye channel Fifan. Ah mantap.